Lama tu. Lepas tu orang dia kata, apa yang jadi? Tak sampai khilaf lah. Biar serupa. Nah. Dia tak payah lagi. Khilaf-khilaf ni molek. Khilaf-khilaf ni, tak serupa ni molek. Bukan semua tepat tak molek. Kalau semua pakai putih, belakang putih, belakang dan apa, tak molek. Hak ni pakai baju merah, hak ni pakai baju hijau, hak ni pakai baju putih, macam-macam. Warna-warni kan comel. Tak serupa tu boleh. Tak serupa tu. Kalau serupa belakang gigi ni jadi gerai belakang lagu mana? No. Tak, bukan sekadar tak boleh lah. Tak comel lah. Banyak cara benda kita boleh buat dengan gigi tu jadi tak boleh lah. Fungsi dia tu. Hak ni gini maksud dia. Hak ni gini. Tak serupa tu tak apa boleh. Setengah-setengah orang anti hadis, dia tak suka benda ada ni kalau tak serupa. Dia tidak tahu tak serupa tu lah hak moleknya. Ada kepelbagaiannya. Rambut ni kalau so, tak pecah. Ubah so habis lah. Ubah habis. Ni tak. Ubah tidak dihabis semua. Jadi tak serupa pecah rambut ni kan banyak tu molek hak tu. Serupa ni kalau lain-lain serupa lah. Banyak cara. Tidak semua kata satu padu ni so serupa ni molek lah. Tak, tidak semua lagu tu. Banyak perkara tak serupa tu moleknya. Ha, tak serupa tu molek. Orang ni mengaji gun ni, orang ni mengaji gun ni molek, tak serupa. Masing-masing ada kepakaran dia. Sebab nak suruh pakar belakang semua perkara tak leh manusia ni. Tak gerak. Kan tak serupa, molek. Tak serupa. Banyak perkara lah.